Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So untuk video kali ini saya akan explain about one of the method to find unknown variable menggunakan matrices, iaitu kita akan menggunakan Gauss-Jordan elimination method. So pada previous video saya dah explain macam mana daripada contohnya kita ada beberapa equation, so kita transformkan dia ke dalam bentuk matrices. And then from that matrices kita akan solvekan the equation so that we can obtain the value for x, y dan z lah for the unknown variables. Okay, so one of the method adalah kita akan menggunakan Gauss-Jordan elimination method. Okay, so untuk Gauss-Jordan elimination method kita ada beberapa prosedur lah yang kita akan buat. Okay, so untuk step yang pertama, after kita dah transformkan from equation ke dalam bentuk matrik. Okay, so first ni, okay, so step yang seterusnya, prosedur yang seterusnya adalah kita akan melakukan the augmented matrix. Okay, so apa yang kita panggil sebagai augmented matrix adalah these matrices kita akan combinekan dia. For example here, kita ada dua, contoh kita ambil yang ni lah, 3 equation. So equation pertama, equation kedua, equation ketiga. And then dalam each equation kita ada 3 variable, iaitu x, y dan z lah. Okay, so means that bila kita buat dalam bentuk matrik, kita akan ada 3 kolom. Okay, 3 kolom represent untuk x, y dan z. And then kita akan ada 3 row lah untuk represent equation of 1. Okay, and then equation 2. Last sekali adalah equation 3. Okay, so contoh untuk soalan yang ni, bila kita transformkan dalam bentuk equation, kamu akan dapat dalam bentuk macam ni lah. So apa yang kita maksudkan dengan augmented form adalah, so untuk row yang pertama adalah hasil equation daripada equation yang pertama. So bila kita tengok tadi dekat sini, okay, so untuk equation yang pertama ni, okay, dia punya elemen for x adalah 2, so kita masukkan 2, y adalah negative 1, and then z adalah 1. Okay, and then kita akan splitkan dia by this palang ni. And then kita akan tambah lagi satu matrik. So dekat sini matrik belakangnya adalah dia punya output dia lah, ataupun value after equal sign. So value dia dekat sini equal to 0. So kita akan letak 0 lah. So this one, row pertama adalah for equation 1. So untuk x, y, z kita ignorekan dahulu. So kamu hanya terus masuk nilai dia sahaja. Okay, and then proceed kepada equation yang kedua. So x dia is equal to 1, and then dekat sini kita tak ada for variable y, so means that variable y, okay, dekat sini value dia, elemen dia adalah 0, y. So that's why dekat dalam equation kita tak ada dia punya variable for y lah. Sebab apa? Dia punya elemen ataupun value yang kita multiplykan dengan y adalah 0. Tapi kita kena wujudkan juga untuk variable y, sebab kita kena penuhkan dalam matrik tersebut. So that's why kita akan letak kosong lah untuk y. And then last sekali untuk z ada nilai, so iaitu positive 1. So kita akan letak dekat sini. Okay, so ni betulkan So ini supposedly dekat sini adalah 1. Okay, and then equal to 1, so dekat belakang pun adalah 1 lah. Okay, and then proceed kepada equation yang ketiga. So x dia, elemen value dia is equal to 1, and then y is equal to positive 2, and then dekat sini untuk z tak ada, tapi we need to inputkan juga value for z dalam matrik ni. So that's why untuk z ni kita akan createkan satu value di mana nilai z untuk equation yang ketiga adalah 0z. Okay, so that's why dekat dalam equation ni no z lah, sebab dia punya elemen yang multiply dengan z adalah 0. Okay, so kita akan letak nilai 0 ni inside the matrix, and then equal to 8, so 8 ni dekat belakang lah. Okay, so ini yang kita namakan sebagai augmented form. Okay, so daripada all this equation kita akan masukkan dia ke dalam bentuk matrices. Okay, so untuk nilai yang pertama, matrik yang pertama ni adalah dia punya equation. Okay, kita akan ambil dia punya value sahaja. Okay, and then kita akan split ikut dia punya variable lah, x, y dan z. And then kita akan pisahkan dengan satu palang, masukkan matrik yang kedua. So matrik yang kedua adalah daripada value after equal sign. Okay, so itu adalah step yang pertama. Bila kita ada equation, kita akan transformkan dia ke dalam bentuk augmented form. Okay, so step yang seterusnya adalah kita akan melakukan row operation of matrix. So maksudnya ada beberapa operation yang kita akan buat lah. So kita tahu operation dalam matrix dia melibatkan tambah,
tolak darab. So selain daripada tambah tolak darab, kita juga boleh melakukan operation yang melibatkan interchange, iaitu kita shiftkan dia punya row. Contohnya saya nak shiftkan daripada row yang pertama, all the element from row 1, saya akan shiftkan dia kepada row 2. So means that row 1 dia akan pergi kepada row 2, so row 2 dia akan shift kepada row 1. Okay, so operation dekat sini ada 4 lah, plus, minus, multiply, and then kita akan interchange the row. Okay, so all this operation adalah melibatkan dalam row sahaja, iaitu bila kita ada matrik, dia hanya melibatkan row punya area lah. Okay, so dekat sini hanyalah row sahaja, iaitu tambah, tolak, darab dan interchange of row lah. Contohnya row 1 pergi kepada row 2. Okay, so ini adalah operation dia. Okay, so contohnya dekat sini saya tunjukkan beberapa example. Okay, let's say ini adalah kita punya augmented matrix. Okay, so ini dia punya value dia, and then ini adalah yang value after equal sign lah. Okay, so ini adalah equation pertama, equation kedua, equation ketiga. Okay, so we know that equation pertama adalah row yang pertama lah, equation yang kedua adalah row yang kedua, equation yang ketiga adalah row yang ketiga. Okay, so apa yang saya nak tunjukkan one of the example of row operation. For example yang one ni, interchange row 3 with R2. So maksudnya R3 kita akan pergi kepada R2, and then R2 kita akan pergi kepada R3. So means that position of row tu dia akan berubah lah. So bila kita tengok R3, so R3 adalah yang ini. Okay, and then dia akan berubah kepada R2. So ini adalah R2. So means that hasil dia yang ini. Okay, kamu akan dapat row yang pertama kita tak ada buat apa-apa perubahan. So kita akan remain lah. So 2, 6, 4. Okay, and then dia punya equal sign after tu adalah value dia equal to 2. And then dekat sini untuk row operation kita ada interchange row 3 pergi kepada row 2. So kita akan ambil row 3 ni and then tukarkan dia kepada R2. So dia akan jadi 3, 2, 4, 3 ni dia akan naik ke atas lah. So dia akan locate dekat sini. 3, 2, 4, 3. And then row 2 ni sebab R3 dah pergi ke sini. So R2 dia akan turun ke bawah. So 0, 1, 3, kosong. Okay, so kita akan dapat dalam bentuk macam ni. Okay, so nanti value, bila kita lakukan row operation, value elemen dalam matrik tersebut dia akan berubah lah. Okay, sentiasa berubah. Selagi kita lakukan operation tersebut, selagi tu semua value tu akan berubah. Okay, so macam ni lah contohnya. Okay, row yang ketiga dia naik kepada row yang kedua, so means that R2 dia akan pergi kepada R3. And then contoh yang berikutnya adalah operation yang melibatkan darab. So, multiply R1 dengan 1/2. So, dekat sini yang berubah hanyalah R1 sahaja. So, kamu akan ambil value daripada R yang pertama. So, let's say lah, lepas kita dah ubah interchange R3 dengan R3 with R2. So, the latest matrix kita adalah matrix yang ni. So, matrix yang ni kita jangan tengok lagi lah. Okay, kita akan tengok yang latest matrix after kita interchange the row. Okay, and then untuk yang kedua, R1 kita akan multiplykan dengan half. So, kita akan tengok R1 sahaja. So, ini adalah row yang pertama. So, all the elements inside the row 1, kita akan multiplykan dengan 1/2. So, 2 darabkan dengan 1/2, 6 multiplykan 1/2, 4 multiplykan dengan 1/2, and then last one adalah 2 multiplykan dengan 1/2. So, from this one, after kita multiplykan dengan 1/2, all row 1 dia akan jadi half lah sebab kita dah darabkan dengan half. So, 2 akan jadi 1, 6 akan jadi 3, 4 akan jadi 2, 2 akan jadi 1. Okay, so hanya R1 sahaja yang berubah. R2 dengan R3 kita akan follow macam biasalah. Okay, so ini adalah contoh yang melibatkan row operation. And then, okay, yang last kali adalah bila melibatkan subtract ataupun addition lah. Pun sama juga. Kalau dia tambah, so kita akan tambahkan. Okay, contohnya subtract multiple 3 of R1. So maksudnya multiple 3 of R1 from R2. So maksudnya R2 kita akan minuskan dengan 3R1. Okay, so dekat mana dia akan berubah? So dia akan berubah ikut kepada operation yang pertama. Maksudnya kalau R2 tolak 3R1, so R2 dekat depan, maksudnya yang akan berubah adalah pada row yang kedua lah. Okay, so dekat sini R2 tolakkan dengan 3R1. So daripada sini, so sekarang after kita dah, tadi kan operation tu kita dah darabkan dengan half. So yang latest
matrik kita adalah matrik yang ini pula. So, bukan lagi matrik yang ni. So, daripada matrik yang ni, gunakan operation yang seterusnya. R2. So, R2 tolakkan dengan 3 darab R1. So, dekat mana hasil tu akan berubah? So, hasil tu akan berubah pada R2 lah. So, sebab tu dia akan berubah jadi dekat sini. So, contohnya R2. So, 3 tolakkan dengan 3 darab R1. So, R1 yang ini 1 darab 3 sama dengan 3. So, 3 tolak 3 is equal to 0. So, 0 ni dekat mana berubah? Dia akan berubah pada R2 lah. So, sebab tu kamu dapat kosong. Continue untuk semua elemen. So, sama juga R2. So, 2. Okay. 2 tolakkan dengan 3 darab R1. So, ni R1 darabkan dengan 3. So, 3 darab 3, 9. So, kita akan dapat R2, 2 elemen dia. Tolakkan dengan 3 R1. So, 3 darab 3 adalah 9 lah. So, kita akan dapat negatif 7. So, negatif 7 dia akan berubah pada R2. So, kita akan dapat R2. And then, sama juga 4. Yang ini, 4 tolakkan dengan 3 R1. So, 3 darab 2, 6. So, 4 tolak 6 sama dengan negatif 2. Okay. So, proceed lah untuk semua elemen. So, ini adalah row operation. Okay. Okay, so next one adalah kita akan tengok echelon matrix. So, apa yang kita panggil sebagai echelon matrix? So, echelon matrix adalah, so kamu tahu kan, diagonal matrix. So, diagonal matrix adalah yang inilah. Okay, so echelon matrix adalah objektif kita akan jadikan all the diagonal matrix ni, value dia is equal to 1. Okay, so ini adalah objektif dia. So, sebab tu kita akan melakukan row operation. Kita akan ubah nilai-nilai tersebut dalam matrik ni so that we can achieve the echelon matrices. Di mana echelon matrices, okay, yang pertama sekali, nilai dalam diagonal matrik ni must be equal to 1. Okay, and then yang kedua adalah nilai selain daripada diagonal matrik, iaitu yang ini, okay, must be equal to 0 lah. So that yang ini pun kita akan jadi equalkan kepada kosong juga semua elemen tersebut. Okay, so kamu akan melakukan proceed dengan row operation sampailah kamu dapat dalam bentuk macam ni lah. So, supposedly kita akan dapat 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Di mana diagonal matrix dia is equal to 0 and then all others than diagonal matrix ni is equal to 0. So, nanti kita akan dapat value dekat sini lah yang baru D, E, F. Okay, so ini adalah berkenaan dengan echelon matrices. So, after we achieve the echelon matrices, baru kita boleh dapat value X, Y dan Z. So, sebab tu kita kena dapatkan dalam diagonal matrix. Sebab apa? Bila logik akalnya, matrix yang pertama ni, okay, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1. Okay, bila kita darabkan dengan, so kalau kita transformkan from equation kepada matrix X, Y dan Z, okay, let's say equal kepada D, E, F. Okay, so untuk row pertama, bila kita darabkan dengan X, Y, Z, so 1 kita darabkan dengan X lah, kosong tak akan dapat. So, kita akan dapat X is equal to D. Okay, so yang kedua pula, bila row yang kedua, okay, so row yang kedua, 0 darab X sama dengan X, 1 darab Y sama dengan Y, 0 darab Z sama dengan 0. So, kita akan dapat Y sahaja. So, Y kita akan equalkan kepada E lah. And then last kali, yang ketiga, row yang ketiga ni, 0 darab X 0, 0 darab Y 0, 1 darab Z sama dengan Z. So, kita akan dapat Z equal to F. Okay, so that's why kita kena bentukkan dalam echelon matrices yang ini so that we can achieve ataupun we can obtain the value for X, Y dan Z lah. Okay, so itu adalah basically secara generalnya macam mana kita nak solvekan berkenaan dengan Gauss-Jordan elimination. So, kita akan start daripada augmented matrix, okay. And then yang kedua, kita akan masuk kepada row operation. And then yang ketiga, from this row operation, kita kena achieve echelon matrix lah. Okay, so after we achieve echelon matrix, so we can obtain the value for X, Y dan Z. Okay, so nanti saya akan tunjukkan dalam next video one of the example menggunakan Gauss-Jordan elimination. Okay, so itu saja untuk video kali ini. Assalamualaikum dan terima kasih.